Datuk Zuraida Kamarudin masih kekal sebagai Menteri Kabinet dan perlu menjalankan tugas seperti biasa selagi tiada keputusan lanjut dibuat. Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri berkata kedudukan Ahli Parlimen Ampang itu akan diputuskan selepas perjumpaan dalam masa terdekat. Saya pun tak pecat dia sebagai Menteri Kabinet, jadi dia masih lagi Menteri Kabinet. Sehingga mesyuarat Rabu ni, sehingga dia berjumpa saya, dan walaupun dia berjumpa saya, saya tak tahu dia buat keputusan atau tidak. Maksudnya sehingga saya memutuskan untuk dia berhenti sebagai menteri dan saya lantik menteri yang lain. Kalau saya lantik menteri yang lain. Jadi kita tak tahu lagi apa sebenarnya. Jadi sebelum itu teruskan seperti biasa. Datuk Zuraida dalam kenyataan sebelum ini mengumumkan meletak jawatan sebagai Menteri Perusahaan, Peladangan dan Komoditi serta keluar daripada Parti Bersatu untuk sertai Parti Bangsa Malaysia kerana tertarik dengan perjuangan Parti Baharu berkenaan. Mengulas lanjut jelas Perdana Menteri, beliau hanya mengetahui mengenai status Datuk Zuraida menerusi liputan media dan sehingga kini Datuk Zuraida belum menghubunginya.